Popo Makote, memang best. Saya ingin memberikan sedikit komen atau reaksi terhadap uh, dua siri kutubah Jakim yang dibacakan. Di masjid-masjid seluruh wilayah persekutuan yang berhubung dengan isu GST, ya. uh, kedua-dua kutbah itu termasuklah memperkasakan ekonomi ummah dan yang kedua ialah memakmurkan ekonomi tanggungjawab bersama. Uh, Kedua-dua isi kandungannya itu sangat jelas uh, menunjukkan uh, bagaimana pertama uh, Jakim uh, sangat tersisih uh, dengan realiti sebenar kehidupan rakyat bawahan. Uh, saya tertanya-tanya sama ada Jakim mengambil maklum. Bahawa daripada 12 juta workforce atau tenaga kerja di negara kita kurang dari 2 juta rakyat yang membayar cukai uh, itu kerana pendapatan rakyat yang diwajibkan cukai itu tidak sampai tahap yang mereka uh, perlu dikenakan cukai, ya, yeah. kerana pendapatan rakyat yang rendah. Maka kecillah bilangan rakyat yang layak membayar cukai dalam negara Malaysia Ini bermaksud jurang pendapatan kaya miskin di negara Malaysia sangat luas Sedangkan pelaksanaan cukai GST ini akan memberikan kesan kepada rakyat keseluruhannya termasuklah Uh, rakyat daripada golongan pendapatan bawahan uh, saya juga ingin bertanya kepada uh, Jakim sama ada Jakim mengikuti rasional ataupun alasan yang diberikan oleh kerajaan Malaysia ketika membentangkan uh, rang undang-undang GST minggu lepas saya membaca rang undang-undang itu Uh, alasan yang diberikan oleh kerajaan uh, untuk mengenakan atau melaksanakan cukai GST ialah bertujuan untuk uh, address isu hutang negara yang begitu tinggi ya yang uh, hampir mencecah uh, 48% daripada national GDP. Lalu langkah kerajaan persekutuan ialah Uh, uh, melaksanakan GST dengan tujuan untuk mengumpul ee uh, 20 bilion uh, dalam bentuk pendapatan cukai baru ini. Ya, kenapa buat GST to address hutang negara yang begitu tinggi. Ya. Uh, kenapa ini berlaku? Kerajaan Barisan Nasional kata ini berlaku akibat daripada beban subsidi kerajaan terpaksa menanggung beban subsidi yang terlalu tinggi. Ya, itu alasan yang diberikan, ya. Kemudian kerajaan terlalu bergantung kepada sumber minyak dan gas yang semakin berkurangan. Bagi tujuan itu, bagi tujuan menguruskan hutang negara yang begitu tinggi, kerajaan bentangkan GST kerana kerajaan tidak lagi uh, sanggup untuk hanya bergantung kepada pendapatan minyak dan gas serta kerajaan tidak sanggup lagi untuk menanggung beban subsidi. Apakah JAKIM memahami bahawa uh, beban hutang yang begitu tinggi ini berlaku paling tinggi adalah sejak zaman Perdana Menteri Najib uh, Datuk Najib menjadi Perdana Menteri. Bahkan separuh daripada hutang zaman Datuk Najib ini Ha, adalah hutang zaman uh, adalah menyamai hutang zaman Tengku, hutang zaman Tun Razak, hutang zaman Tun Husin, hatta hutang zaman Dr. Mahathir dan Dolah Badawi. Dikumpulkan jumlah hutang ke semua Perdana Menteri ini ya, menyamai daripada hutang yang dibuat oleh zaman Datuk Najib hari ini. Ya, itu bermakna disiplin pengurusan ekonomi negara dan perbelanjaan keuangan negara di bawah kepimpinan Datuk Najib adalah sangat buruk. Mana mungkin JAKIM boleh mengabaikan apa namanya aspek ini? Saya membaca khutbah membaca kembali teks khutbah JAKIM. Antaranya JAKIM menyebut umat Islam iaitu audience a captured crowd Friday prayer ni is a captured crowd. Ya, yeah? very attentive. Uh, sebab itu saya mengambil ini sebagai satu uh, isi kandungan yang sangat serius Antara lain, teks Jakim itu menyebut bahawa uh, Rakyat mestilah mengelakkan diri daripada amalan berhutang yeah. uh, Teks khutbah ini bukan hanya untuk rakyat Tujuan khutbah juga untuk pemimpin Tujuan khutbah untuk menegur Tujuan khutbah untuk mengingatkan Tujuan khutbah untuk menasihati. Ya. Tujuan khutbah juga untuk provide solution. Ya, itu maksudnya khutbah Jumaat. Ya, dari segi Islam. Namun, eh uh, mimbar Jumaat JAKIM ini hanya mengingatkan rakyat supaya menjauhi tabiat hutang berlebihan. Hutang berlebihan ini sekarang dibuat oleh Perdana Menteri yang mendapat mandat rakyat. Ya ah uh, khutbah JAKIM itu menjadi sangat sempurna kalau ayatnya berbunyi mimbar jumaat ingin menganjurkan sidang muslimin supaya menjauhi tabiat berhutang termasuklah kepada perdana menteri ah itu lengkap ya jadi dia kalau dia hanya menggesa kepada sidang Jumaat saya fikir sudah sampai masanya apa namanya institusi JAKIM ini uh, turut melihat bahawa Uh, pelaksanaan GST ini sangat membebankan rakyat uh, bahkan kalau tujuan untuk meningkatkan pendapatan negara ya menambahkan pendapatan negara kawal defisit perbelanjaan kerajaan itu harus lebih berdisiplin mustahil saya juga menganjurkan supaya Jakim turut membaca laporan audit terbaru yang dibentang di mahkamah minggu lepas pembaziran ketirisan ya Overspending, spending leakages ya yeah, a uh, itu terus ditegur oleh jabatan audit tapi ini tidak langsung dijadikan kandungan khutbah oleh JAKIM pembaziran kerajaan pembaziran jabatan kerajaan ya yeah, uh, uh, kebocoran perbelanjaan tidak pula mendapat perhatian JAKIM dalam teks khutbahnya ha huh? jadi uh, saya pada sidang media ini menganjurkan supaya uh, JAKIM Uh, ketika membuat teks khutbah uh, jangan hanya uh, melihat bahawa rakyat sahaja sebagai sasaran untuk dinasihati Yakin juga harus berani menegur pemerintah Sebab tindak tanduk pemerintah itu memberikan kesan yang jauh lebih besar kepada negara dan rakyat seluruhnya